Good morning. Hello, Min. Hello. Min jaga kebun eh? Min jaga kebun? Min nak tangkap tupai eh. Ada tupai eh. Min? Morning, Min. Min mati dah baik ke belum? Min. Tengok mata. Ha. Tengok mata. Aduh, dia gigit tangan baba nak tak bagi dia tengok mata. Tengok mata. Eh, garanglah Min. Min, kau nak tengok mata tu? Alamak, kamera ni apsal pula. Sorry. Pening kepala dia. Tu mata dia. Kan? Tercocok mata dia. Katak berak tu. Kena kencing katak. Alah. Jeling lah dia. Jeling kat bawah. Ha. Ui, lain macam jeling ni. Ya, Min. Kejap lagi. Ayam tengah... Min tengah tunggu ayam. Tunggu ayam, eh. Dia tunggu ayam, eh. Sabarlah. Cuba cakap Min jom. Oh. Min jom M-A-N-D-I. Okay, Min jaga. Min nanti cek. Tunggu ayam eh. Min tunggu ayam eh. Min tunggu ayam eh. Tunggu ayam. Okay, Min jaga anak-anak pokok ni. Okay. Okay. Kita ada. Ni anak-anak pokok. Ni pokok-pokok kobis Min kecil lagi. Sabar Min eh. Daun sup pun ada, rosemary pun ada. Okay, Min. Okay, Baba cek dengan Mama eh. Cek ayam eh. Nak ayam? Oh, sayang. Okay, sayang. Okay, bye. Dia nak makan ayam ni. Ayam dia tengah masuk dalam air fryer. Dia tunggu lama ni. Tunggu lama eh. Okay. Mak dah siap mah ayam dia? Oh, tu dia. Ayam kan? Alah, mak kau sorry. Ayam dah siap. Panas. Bawang goreng, panas. Ni mak ketenangkan sikit mah. Jatuh. Rupa nak tiup lah. Panas. Panas tu. Ya Allah, mak lupa. Oi, makan pelan-pelan, oi. Dia lidah tu, kan? Hei.
Mak, ai. Lapar. Lapar, benar. Ha, makan. Alamak, Min punya itu kacau lah. Laparnya budak ni makan. Pelan-pelan lah makan, cekik kan. Makan pelan-pelan ni. Loceng tu kelentang-kelentung tu. Simpan sikit untuk tengah hari. Macam ni lah Min. Ni rutin dia lah ni. Min punya rutin dia keluar pagi, subuh. Sekarang pukul 8, pukul 7 dia dah balik. Mak datuk surf ni. Mama surf air tu. Ha. Minum air kau sejuk. Oh. Tu air sejuk. Dia suka minum cold water. Aimun dah minum kan? Minum kot. Kalau tak ada air kat kubis ni, nanti dia cari dekat pokok-pokok tu. Dia jilat pokok-pokok lah. Ui, lamanya minum air. Hari ni kita tengok Min makan eh. Min sarapan. Dah, ayam nak lagi tak? Oh, dah minum kenyang eh. Ni, ayam? Ayam? Tapi ni kan dia ulang balik ayam ni kadang-kadang. Uish, sambung balik makan. Yuh. Ayam tu seketul ayam. Ayam ni tak kunyit sikit. Uyo, sedap lah tu. Dah. Hey. Dah eh? Min. Min. Nak tu tak Min? Jom. Min. Hui. Mana budak? Okay, tak nak lah. Kan kacau dia, dia tengah stres kan. Nak cakap mandi. Okay, rehat sini eh. Okay, kejap lagi. Okay. Okay, rehat eh. Baring eh. Okay. Okay, bye. Uyo. Hari ni kita lama sikit lah. Masa. Uyo, Min. Okay, semua. Bye.